Salam sejahtera semua dan selamat datang sekali lagi ke channel ini, Current Sphere MY. Hari ini kita ingin bincangkan satu isu yang tengah panas di Sabah. Isu yang melibatkan tuduhan terhadap Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah GRS yang didakwa sebagai satu usaha untuk menjatuhkan Ketua Menteri Datuk Seri Haji Jinor. Seperti biasa, politik Malaysia tidak pernah sunyi dari drama dan kontroversi. Kita ada satu rakaman yang dikatakan telah diubah suai dan digunakan untuk menyerang kerajaan negeri. Tapi soalnya, betulkah semua ini hanyalah fitnah? Atau ada sesuatu yang cuba disorokkan? Jom kita bincang secara terbuka, sebab politik ini bukan hitam putih. Kan? Baiklah, baru-baru ini Setiausaha Agung Parti Liberal Demokratik ataupun LDP, Datuk Chin Shu Ying, menyelar tindakan pembangkang dan pihak tertentu yang cuba menyebarkan fitnah terhadap kerajaan GRS. Apa yang berlaku? Ada satu rakaman bertajuk Langkah Biliat dan Biawak episod 6 yang tular di media sosial. Dan menurut LDP, kandungan rakaman itu direka khas untuk memburukan imej kerajaan GRS serta Ketua Menteri Sabah sendiri. Rakaman ini dikatakan penuh dengan tuduhan liar dan berniat jahat. Kalau kita lihat politik Sabah, ini bukan kali pertama kerajaan negeri berdepan dengan serangan sebegini. Malah sejak GRS mengambil alih tampuk pemerintahan, kita sudah banyak kali dengar tuduhan terhadap mereka, sama ada berkaitan dengan pengagihan kuasa, sumber negeri, ataupun isu-isu lain yang lebih sensitif. Chin menegaskan bahwa tuduhan yang terkandung dalam rakaman itu bukan sahaja tidak berasas, malah ia mengandungi naratif yang akan mengelirukkan rakyat. Lebih menarik, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM sendiri telah mengesahkan bahwa rakaman itu telah diubah suai dan tidak boleh dijadikan bukti. Jadi, kalau sudah tahu rakaman itu tidak sahih, kenapa masih ada pihak yang bersungguh-sungguh menyebarkannya? Itu yang menimbulkan persoalan. Adakah ini satu lagi strategi politik untuk mengalihkan perhatian rakyat daripada isu-isu lain? Atau mungkin ini memang taktik biasa menjelang pilihan raya? Kita tahu Sabah bakal menghadapi pilihan raya negeri dalam tempo yang terdekat. Dan serangan terhadap kerajaan bukanlah sesuatu yang mengejutkan di dalam politik Malaysia. Chin juga menempelak pihak yang menyebarkan tuduhan ini di media sosial berbanding menggunakan saluran undang-undang yang betul. Katanya, kalau benar ada bukti kukuh, kenapa tidak laporkan kepada SPRM atau pihak berkuasa yang lain? Kenapa lebih memilih untuk menyebarkan di media sosial? Jawaban yang diberikan oleh Chin sangat jelas, karena mereka tahu tuduhan itu tidak cukup kuat untuk dibawa ke mahkamah. Jadi adakah ini bermakna rakyat Sabah sekali lagi menjadi mangsa permainan politik? Dalam politik, persepsi adalah segalanya. Bila sesuatu tuduhan dibuat, walaupun tanpa bukti yang kukuh, ia tetap akan mencipta kegelisahan dalam kalangan rakyat. Ada yang akan percaya bulat-bulat, ada yang akan pertikaikan, dan ada juga yang akan ambil kesempatan untuk menangguk di air yang keruh. Kita tidak boleh nafikan bahwa kerajaan GRS sedang berusaha untuk memulihkan ekonomi Sabah, membangunkan infrastruktur, dan memastikan negeri ini tidak lagi tertinggal dari segi pembangunan. Tetapi kalau serangan politik terus berlaku, ia akan melambatkan lagi proses pemulihan ekonomi negeri ini. Sekarang ini, mari kita berpikir sebentar. Adakah benar kerajaan GRS benar-benar bersih daripada sebarang skandal? Atau mereka hanya bernasib baik karena SPRM belum menemui ataupun belum mendapat
bukti yang kukuh. Ini bukan kali pertama kerajaan Sabah berdepan dengan tuduhan sebegini. Kita masih ingat bagaimana beberapa tahun lepas kerajaan Sabah sebelum ini juga dikaitkan dengan pelbagai isu rasuah dan penyalahgunaan kuasa. Jadi adakah rakyat Sabah masih percaya bahwa kerajaan hari ini jauh lebih baik? Atau hanya memilih untuk percaya apa yang lebih mudah untuk diterima akal? Satu lagi perkara yang menarik untuk kita perhatikan ialah bagaimana pembangkang memainkan peranan mereka di dalam isu ini. Jika betul mereka mempunyai bukti, mengapakah mereka tidak menggunakan saluran undang-undang? Adakah mereka hanya mahu mencipta persepsi buruk terhadap kerajaan, atau mereka sebenarnya mempunyai agenda tersendiri yang lebih besar? Kita tidak boleh lupa bahwa dalam politik, serangan terhadap lawan seringkali bukan karena kejujuran, tetapi lebih kepada strategi untuk mendapatkan sokongan rakyat. Ini bukan perkara yang baru, ianya berlaku di peringkat nasional, negeri, dan juga dalam partai politik itu sendiri. Sekarang kita ingin tanya kepada Anda semua, adakah Anda percaya dengan kenyataan LDP bahwa rakaman ini hanyalah satu fitnah politik? Atau Anda rasa ada sesuatu yang coba disembunyikan oleh kerajaan GRS? Adakah ini hanya satu episode dalam drama politik Sabah yang lebih besar? Dan yang paling penting, adakah rakyat Sabah akan terus terpengaruh dengan isu-isu seperti ini, atau mereka akan fokus kepada perkara yang lebih penting seperti pembangunan negeri dan masa depan ekonomi mereka? Apapun jawaban Anda, satu perkara yang pasti, politik Sabah tidak pernah sunyi dari konflik, perebutan kuasa, dan tuduhan-tuduhan yang mengejutkan. Rakyat Sabah perlu lebih bijak menilai setiap maklumat yang mereka terima dan tidak mudah termakan dengan propaganda dari mana-mana pihak. Yang penting, jangan biarkan permainan politik ini mengorbankan kepentingan rakyat dan masa depan negeri Sabah. Jadi apakah pendapat Anda semua? Adakah ini hanya fitnah politik atau ada kebenaran di sebaliknya? Jangan lupa tinggalkan komen Anda di bawah karena kita ingin tahu apa yang Anda pikirkan. Kalau Anda rasa video ini menarik, jangan lupa untuk tekan butang like, share, dan subscribe supaya Anda tidak terlepas isu-isu panas seperti ini. Kita akan terus membawakan analisis dan perbincangan mendalam tentang politik Malaysia khas untuk Anda. Sampai jumpa lagi di video yang seterusnya hanya di Current Sphere MY. Jumpa lagi, terima kasih semua.